التعليم والتذكر والتزكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ثم أتى على قوم ترضخ رؤوسهم كلما رضخت عادت كما كانت ولا يفتر عنهم من ذلك شيء. فقال جبريل من هؤلاء؟ فقال يا جبريل من هؤلاء؟ قال هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة. كتروي ثم أتى كمديان atah datang iyo an-nabi sallallahu alaihi wasallam lepas pada jumpa bawangi masyitah. Datang iyo an-nabi atah tu ala kaumin, datang di atas satu kaum, satu puak. Maksud kau di sini kena kerupa jugalah. Ala kaumin, yani ala surati kaumin, datang di atas satu rupa, di atas rupa bagi satu kaum. Jadi nampak rupa, rupa satu puak kumpulan, kumpulan manusia ramai lah. Nabi nampak rupa puak ni sifat bagi kaumin. Turdakhu ru'usuhum, satu kumpulan manusia yang turdakhu. Apa turdakhu? Dalai kata turdakhu ay tuksaru. Itu dia. Watudakku, gitu dah. Bil hijarati au ghairiha. Itu makna turdakhu. Apa dia turdakhu? Dia kata turdakhu tu ay tuksaru, dipecoh akan dia, dipecohkan. Gitu dulu yang muka nak ipa'inya ru'usuhum tu nak ipa'in dah dipecohkan. Tengok-tengok kita baca lebih dulu. Jadi temung atas rupa satu kaum tu turdakhu ru'usuhum, dipecohkan akan kepala-kepala bagi mereka itu. Ru'us jamak daripada ra'sun tu lah. Dipecahkan akan kepala mereka itu. Pecah kepala.
tu. Makanya bina majhur tu turdahu itiman kata mereka sendiri pecah kepala mereka sendiri, dan itiman kata ada dia mulai suku meredup katak kepala mereka. Tapi pecah. Ha ya bina majhur tak tahu kata siapa. Ha, tapi napi nampak pecah kepala lah tu. Bang lepung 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 kata kepala. Nampak tak rupa tu. Maka dalam yang kata ini turdahu aituk saru dipecah akan dia akan ru'usuhum. Watu daku yalah juga. Ditumbuk. Ha, akan dia akan ru'usuhum dipecah dan ditumbuk bil hijarati, takluk pada tuksar. Dipecah tu bil hijarah, dengan batu. Ambil batu mari katok pecah kepala. Ah tu dia. Au ghairiha, atau lainnya lain daripada hijarah, besi ke gapo ke. Jadi tak pengikhlas juga duk guna gapo duk pecah kepala, cuma hok nabi napoknya rupa tu kepala dia tu pecah dah. Berdarah. Sengah-sengah-sengah tu dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napok rupa lagu tu. Kullama rudiqat, tiap-tiap kali dipecahkan akan dia akan ru'usuhum. Nak-nak kali dipecah, nak-nak kali ditumbuk, dikatak kepala mereka. Adat nascaya kembalilah ia-ia ru'usuhum, kembalilah kepala mereka tu. Han keadaan ia, han kepada mustatir dari adat. Kembalilah kepala mereka dalam keadaan kepala tu kainatan kama kanat. Adalah ia ia kepala tu seperti barang, jadi seperti kelakuan. Kama supaya dulu ingatlah kainatan kama, yani kan halil ladzi kanat fihi, seperti kelakuan yang adalah ia ia ru'usuhum, adalah kepala mereka itu dulunya. Apa dulunya? Ai qablar radhi, sebelum dipecah tu. Ambil masdar bagi turdahu tu, qablar radhi, sebelum daripada dipecah. Kembalilah kepala mereka supo kelakuan yang adalah ia ia kepala tu belum pada dipecah. Kelik supo sedia. Bila pecah kepala, berdarah tu baik, kelik supaya sedia. Ambil batu, katak kepala pula, pecah pula. Kelik supaya sedia. Bu, bu, darah tu baik, kelik supaya sedia, katak pula. Ha, gitu. Jumpa, kelik supaya sedia. Masya Allah. Masya Allah. Ha, tu. Duk lagu tu. Duk lagu tu. Ha, tu dia. Wala yafturu anhum min zalika syai'un walhan awulhan. Padahal la yafturu, tidak kuranglah, tidak ringanlah. Dalam katanya la yafturu biwazni yang apa, yang suru dah nasara yang suru fatara yafturu atau wazai tu, dengan wazai tu ada wa yasihu bi dhammi awwalihi. Kecek lagu tu yang kena katakan no. Wa yasihu, dan sahlah, yani wa yasihu yufattaru, ya kena baca gitu pae, bagi yasihu tu kena takdir mari. Wa yasihu yufattaru, dan sah oleh yufattaru. Han keadaan yufattaru tu baca kena makru'an bidhammi awwalihi, dibaca dengan didhammah akan awalnya, awal bagi yufattaru. Baca yufattar, yufa, yuf. Wa tashdidi ta'i, dan ditashdid, disa'du akan ta. Ta tu sa'du. Yufattar, ta mana? Al-maftuhati, ta yang dibaca fatah akan dia akan ta. Yufattar, baca bina majhul lah maknanya. Atau ada fa'ala.
Hak zat ni Nasara yang suruh sulasi mujarrad, hak ni fa'ala sulasi mazid tu ya. Tu. Apa tu dah? Ha tu boleh juga baca yufattar, yufartat. Tu dia. Han keadaan yufartat tu bi wazni mutalabbisan, bersepakailah ia dengan wazan iaitu yuakharu. Yuakhar. Akhara yuakharu, fattara yufattaru, gigo rupa PM mudarek bina majhul. Dengan wazan yuakhar. Dengan wazan tu wa ma'nahu, ha, atau pada wazni. Dan bersepakai dengan wazan yuakhar, dan bersepakai dengan maknanya, makna yuakhar kata. Nak ayat kata wazan tu lah makna tu juga. Yufattat dengan mana yuakhar. Tak dilambatkan, tidak dilambatkan. Kalau makna yufattar, makna yuakhar, pakai makna tu. Tapi sini kita bermakna yafturu tidak kurang dan tidak ringan. Wala yafturu anhum, dan tidak ringan dan tidak kurang. Tapi dalam syadab, dalam kitab kifayah, dia kata tidak lumpuh. Tak puah, tak cemu. Dia kata kot tu. Ya ada satu makna bagi fatara tu. Tu. Tak jadi puah dak. Nampak jadi tak ada, tak ada jadi puah ni. Pecah pun katak pula. Lepas tu klik spos dia, katak pula. Jadi rasa tak ada puah dak. Tu gigot tu. Yaftur sini tidak ringan, tidak kurang. Wala yaftur, dan tidak kurang dan tidak ringan kan. Anhum, daripada mereka itu, tak kurang daripada mereka itu. Mereka itu kaumin itulah dia. Anhum an kaumin. Ini an amalihim, daripada amalan kerjaan mereka. Tak kurang daripada kerjaan mereka tu syai'un, oleh suatu pun. Syai'un tu pa'ai bagi yaftur. Tu. Tidak kuranglah daripada kerjaan mereka, tak kurang oleh suatu pun. Tidak kurang sikit pun. Apa syai'un? Min zalika. Han kada syai'un tu min zalik, adalah ia daripada dimakit itu. Zalika ar-radkhi. Radkhi tu maknanya mempecah kepala. Apa maksud? La yaftur, yakni buat gitu, yakni. Jadi dalam keadaan tidak kurang mempecah itu daripada pekerjaan mereka. Maksudnya sebanyak mana mereka mempecah kepala pada kali yang pertama, sebanyak itulah kali yang kedua dan ketiga dan seterusnya. Itu maknanya gitu. Jadi nampak tak ada puas sungguti. Wak baik tulah ya. Bukit kata kali mula-mula tu katak 10 kali, kali yang kedua tu kurang dah sikit, tim 9. Kali yang ketiga tu rok 3 tu ha 8, kurang-kurang rasa puas, ada puas yang kurang kan. Ni dak nampak banyak tulah tu je. Duk berlatu. Kalau pala pecah bersatu-bersatu, tak ada kata dia sakit kau kurai. Tak, tak. Kembali seperti dia, dan banyak tulah ya. Tu kata kepala mereka. Allahu Akbar. Apa ni rupa balah ni? Faqala, maka berkata iyo iyo an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Nabi tanya, qala, qala li Jibril lah. Nabi tanya kepada Jibril. Ya Jibrilu, wahai Jibril,
Man haulai, bermula mereka itu. Man tu kawan mukaddah. Haulai mutadam akhar. Bermula mereka itu. Mereka itu al-qawmu al-musyahaduna tu. Bermula mereka itu, mereka itu puak. Puak yang dinampak akan mereka tu. Hak ku nampak ni puak tu tu eh. Man siapa? Ialah siapa? Mereka tu tu puak-puak aku nampak tu eh. Al-qawmul musyahaduna. Puak yang aku dinampak tu, dinampak akan mereka. Hak ku nampak tu, puak tu tu biar. Oh, Nabi kata. Hei Jibril, siapa eh puak tu? Eh? Qala. Jawab iyo iyo Jibrilu. Jibril pun jawab. Jibril kata kena haulai, bermula mereka itu, mereka itu al-qaumu, puak yang tersebut ialah alladzina qabah. Puak tu tu ialah alladzina al-qaumul ladzi, yani masalul qaumil ladzi. Umpama ya tu, bukan sungguh lagi, umpama. Alladzina, yani masalul ladzina, masalul qaumil ladzina. Puak tu tu ialah umpama puak yang, umpama puak yang, umpama saja, bandingnya saja, bukan balasai. Balasai teruk pada ning. Kalau balas ses kau ada katok kepala tak apa, kita tinggal maya tak apa, kau ada katok kepala ya ke. Okay? Nak teruk serang mananya. Pak ingat-ingat tak apa semaya, muka balas serianya pecah kepala ya, darah kau ada darah. Gitu. Hai bukan balas eh. Allah Taala nampak wak umpama, perumpama eh, wak bandingi winapok. Tu yang priap tiap, tu nak priap tiap ya. Mereka itu ialah umpama mereka yang tatasaqal ru'usuhum. Mereka yang tatasaqal, apa tatasaqal? Berat. Mereka yang berat. Berat ru'usuhum, berat oleh pai. Oleh kepala bagi mereka itu, mereka allazina. Berat kepala. Berat kepala. Cacat berat kepala. Kerana mula-mula kebangunnya kepala. Dia tak kek kaki dulu ke. Dia berat kepala. Dia kepala berat tubuh lah. Dia turut berat habis. Dia kepala ringan tubuh pun jadi ringan. Haa. Kecek berat kepala dulu. Kerana manusia kita ni dia bangun kan dah. Dia bangun lah. Dia ginggal kepala dia dulu. Tak kek ginggal kaki. Dia kepala boleh panggung tu. Haa. Tubuh yang turut hari. Ni berat kepala dah. Berat kepala. Anis solat antakluk kepada tata saqal. Berat daripada as-salat. An ada is-salat. Daripada menunai akan sembahyang. Berat daripada menunaikan sembahyang. Sembahyang mana? Al-maktubati. Sembahyang yang difardukan dia. An-maktubah, an-mafrudah lah. Sembahyang yang difardukan dia akan sembahyang. Sembahyang lima waktu. Berat kepala. Ni kecek berat kepala ni apa ni? Kinayah ni. Ini kinayah. Buat gitu. Ini kinayah. Betul tatasaqalu tu. Ini kinayah daripada meninggal sembahyang kerana malas. Atau melambat tunai sembahyang daripada waktu-waktunya. Daripada waktu-waktunya. Itu kinayah. Kata kinayah. Kalau bisa sebut kata kinayah ni itimat. Makna sungguh pun boleh jadi. Itu boleh juga. Gomong makna sungguh. Berat pala sungguh. Itu berat pala sungguh. Mana tak nak bangun dulu lagi. Dan dipakai makna kinayah. Apa makna? Makna kinayah. Makna kinayah ni tinggal tu. Malah. Malah. Tak semaya. Malah. Kenapa tak semaya? Malah. Kenapa lama? Itu semaya lama. Lepas tu jadi berat kepala. Kerana ibarat semaya ni super kepala dah. Syedah kata dalam kitab Farid Musalli dia. Umpama semaya daripada badan manusia ni umpama kepala. Ya kepala dah.
Depalo tak ada, orang tu tak panggil orang. Bokeh tak jadi orang dah, depalo tak ada. Ada. Umpama sunat abad supaya dengan anggota badan, dia jadi cabuk, dia putuh, jadi kudung tak sepenuh. Umpama sunat haiah supaya dengan bulu-bulu perhiasan, dia tak ada bulu tak yangok juga. Tak ada kening tengok ah. Yangok tak? Tak yangok. Berarti sunat haiah ni umpama dengan bulu-bulu perhiasan. Ya buat bandingnya. Kalau itu kepala. Kepala ni umpama orang semayan ni supaya kepala dah. Tak ada kepala ni. Ha tu, masya-Allah Allah Taala zahirkan rupa pecah kepala. Kenapa tak pecah kaki? Kenapa tak pecah perut? Kerana semayan ni ibarat kepala dah bagi badan. Dah tak ada. Kenapa tak tonjol mata tak? Apa sebenarnya tonjol mata? Tapi dah Allah Taala rupa, we tengok dok pecah kepala. Bukan semaya tu tiye agama kita. Tak ada semaya, ia tu rutuh dah tiye. Dari rutuh tiye, terus kecek lah perabung serami ya. Terus kecek lah dinding. Tiye tak ada dulu lagi. Dah dia. Tak gitu. Tu tiye rupa dia dah. Allazina tatasaqalu ru'usuhum anis salatil maktubah. Kita duk ponok ni kita boleh duk tunai juga dah. Duk rumah ujian banyak lagi. Ujian dengan kerja, ujian dengan oh macam-macam. Kalau buka kedah, cara ujian cara kedah. Nah. Oh luka banyak ni orang masuk ni. Laku lah ni, tak ada tak ada tak ada lama. Okey, tinggal lagi dalam hatu je. Allahu akbar. Masya Allah. Hak sahabat tanya Nabi kata, bila Dajjal mari tu kan, jadi matahari tak jatuh lagi. Lama. Hari Dajjal tu lama. Sehari dia tu serupa dengan setahun mula-mula. Hari yang kedua serupa dengan sebulan. Hari yang ketiga serupa dengan seminggu. Hari yang ketiga serupa. Ha, ya ada hari-hari. Dajjal mari mula-mula tu, hari mula-mula dia tu matahari lama jatuh. Sehari tu setahun kita kira lah ni. Tu ayyamud dajjal. Lepas tu sahabat tanya, ya Rasulullah, pada semaya lagu mana? Nabi kata, kira sepeduk kira ni. Kira-kira tengok je. Ha ni. Subuh dah weh. Ha ngorek dah. Pukul ni dah. Pukul ni setengah dah. Ngorek dah. Padahal tak hidup tak lagi. Ha, pukul ni setengah dah. Maknya ngorek. Kau lapar dah. Matahari dah kita lagi. Maisha. Ha, pukul 5 dah. Subuh. Maya subuh. Matahari dah situ. Subuh cerah. Subuh-subuh pun tengah hari. Tapi masa Nabi suruh kira. Sahabat bimbing tanya we kepada kita. Tak usah kira hari Dajjal. Lo ni pun tinggal balik-balik. Tak usah kira dah masa Dajjal. Kita learning pun lama dah. Tak kena takdir waktu. Pakai dok terus lalu dah. Learning pun. Dah ajar tak nak lari lagi. Tak gitu ding. Orang yang cuma pada agama adalah. Oh, ya kira. Khabar abas mah, ya Allah dah. Subuh tu cerah. Allahumma dini fi man hadai matahari dah cengah-cengah. Ya Rabbi, tu hari Dajjal, ayyamud Dajjal. Padai yang mari 40 hari ya. Kata dunia ni, padai 40 hari dia pun sehari mula-mula tu setahun. Tu. Habis itu. Kemudian kata kita kata tengah tengok, kita fikir tengok, learning budak tinggal kali-kali. Pada kira perduduk takde waktu. Allah, semoga Allah Ta'ala jaga iman kita lah. Ya bergerak dengan iman, ya benda ni. Enying dia iman, ya. Tu amalan zahir tu kira-kira mari. Jadi rupa lek luar, ya enying dia tu iman. Dan taufik daripada Allah. Habis itu,
summa kemudian ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un. Kemudian datang ia an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mustatir rajak ke nabi. Tiap-tiap mustatir walaupun domai pun kena selawat kepada dia. Kemudian datang ia an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang ala qaumin, datang di atas rupa ala surati qaumin. Datang di atas rupa bagi satu kumpulan, satu puak. Nampak rupa pula duk lalu atas borok ni. Duk gi ni, nampak rupa Allah Taala perupakan pula. Atas satu rupa, satu puak mana? Puak ni pasal mana pula? Ala aqbalihim riqa'un. Ala tu tak luk mazub khabar muqaddam. Riqa'un mubtada muakhar. Jumlah tu sifat pada kaumin. Puak ni pasal mana? Puak ni ni rupa dia gini. Riqa'un kainatun ala aqbalihim. Ha, tu riqa'un tu kita baca riqa'un dulu. Bermula beberapa pencakai. Riqa' ni jamak dalam kata yang ni. Riqa'un jam'u ruk'atin. Riqa' tu ialah jamak daripada muprak dia ruk'ah. Ruk'ah. Ruk'ah tu muprak. Jamak tu riqa'. Jamak taksir tu. Apa dia ruk'ah? Ruk'ah ay kainatin biqadari satril. Ruk'ah ni orang panggil kain. Percokain. Getidak. Percokain. Siapa panggil apa? Setpa lah. Kain ni ya bukan kain besar. Percokain ni mana kain kecil-kecil. Kain leleh ya. Kodah mana? Yang kainatin, yang adalah ruk'ah tu. Biqadri satrin kubuli. Dengan kodah menutup akan kubul. Kemaluan depan. Wat duburi. Atap kepada kubul. Dan menutup akan kemaluan di belakang. Kain sekodah katuk di depan belakang ya. Hatu syadab kata oleh kitab Kifatul Mutah. Apa dia? Percakai. Apa dia? Tutup bimnanya. Haa, tu bimna, bimna. Bimna tu dua kemalu eh. Dua bimnanya. Haa, tu basok ke dulu. Haa, tu. Jadi tutup kemalu eh. Dia nampak kain. Jadi dua keping kain lah. Dua keping. Duk katuk le depesa. Katuk lek punggung sa, katuk lek kemalu ada pesa, kena teng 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 support orang sakit. Nampak tak orang sakit? Orang sakit ni pakai banyak lagi deh, tapi lo ni yang ngok belaka dah. Sakit lo ni tu yang ngok belaka dah. Maka pandang melecu lah. Ha, tu lo ni. Tapi orang dulu, ha tu. Cuk orang hotel dulu deh. Ya pakai kau dah tu ya. Maka Nabi nampak puak ni bermula beberapa percakai itu kainatun adalah ia ala aqbalihim, ada di atas kemaluan-kemaluan hadapan bagi mereka itu. Mereka itu kaumin. Aqban tu jamak daripada kubul sat ni tu. Kubul tu kena kepada kemaluan depan. Kalau tina pun kemaluan dia depan, kalau jatuh pun kemaluan depan, tu panggil aqbal. Jadi ada kain dia tutup, duk tudung di atas kemaluan depan ya. Sekadar kain ya. Wa ala adbarihim riqa'un, atap kepada ala aqbalihim tadi. Dan kaum tu juga riqa'un itu kainatun ala adbarihim. Tutup atap tadi. Dan bermula riqa'un. Jadi kita baca muktada dulu. Bermula beberapa kah yang riqa'un ukhra pula kana ulang nakirah dia bukan hak tulah. Dan beberapa percakapan yang lain kainatun ala adbarihim, adalah ia di atas kemaluan belakang bagi mereka itu. Mereka itu kaumin. Ada satu keping kain duk tudung depan, ada satu keping kain lagi yang lain pula duk tudung lek belakang. Dia pakai hak tu, dia keting-keting-keting-keting-keting-keting.
seakik-akik dok telanye dah. Dok telanye dah. Seakik-akik rupa. Tapi dok tudung sikit. Depan belakang. Masya-Allah. Kok mana pula buat ni? Nabi nampak ni. Masya-Allah dah. Yasrahuna kama tasrahul iblu wal ghanam. Ni sifat lagi kepada kaum ini, sifat yang kedua. Puak ni ni lagi pula, yasrahun. Keluar oleh mereka itu, yasrahun ni keluar. Kalau baca yusarrahun pun sah tu. Yusarrahun dihalau. Syedah kita terjemah dihalau dah. Wasakah tak ingat, tak silap saya. Dilepas, dihalau. Hak tu baca atas jalan yusarrahun. Kalau yasrahun, keluar. Yasrahuna keluar oleh mereka itu. Mereka itu kaumun tu. Keluar puak-puak ni ni. Tubik. Tubik daripada rumah mereka. Tubik daripada tempat mereka. Keluar, jadi keluar daripada rumah-rumah mereka. Tubik pada rumah tu dah. Tubik lagu mana? Kama tasrahul ibilu. Tubik tu sarhan kainan kama. Kah tak lalu mazhab? Sifat bagi ma'um tullah yasrahu. Yasrahuna sarhan kainan kama. Ma tu ma masdariyah. Tak boleh masdar tasrahu jadi majrur bagi kah. Yasrahuna sarhan kainan kama tasrahu. Yani kasarhil ibili wal ghanami. Keluar oleh mereka itu daripada rumah mereka sebagai keluar. Sarhan sebagai keluar. Kainan yang ada lah ia keluar tu. Keluar yang serupa dengan kasarhil ibili. Seperti keluar oleh unta-unta. Wal ghanami. Atap kepada ibil. Keluar oleh kambing. Keluar oleh unta dan kambing. Jadi keluar kepada tempat gemala. Kepada tempat pelihara kambing. Ha tu. Hei. Ilmu kambing dah legok lah. Dia mahu duk bawa kanan dia, kanan dia. Lepas tu teka dia tuai lepas pergi makan rupuk. Dia tubik lagu mana? Buat tak tubik. Lapar ni. Oh tu. Gambar tu dah. Memang. Ada tak kambing rumah? Pera tak kambing? Ada. Pera. Ada tapi tak nak pera. Pera tak? Pera. Pera kambing nama dah? Eh? Dua ekor ya tadi. Dua ekor yang tak nampak lagi. Kena banyak. Kena banyak bu. Deru-deru tu baik. Puak ni pun sepatu juga. Eh pelik lama ni ni. Tuelannya bogeh. Tu baik daripada kediam, tempat kediaman tu. Rupa-supa dengan lemu kubadah. Allahu Akbar. Tu baik pergi cari makan. Supaya lemu cari makan tu. Pasal tengok lah. Penjam mata nampak tu. Tu baik perangkau. Puak-puak-puak. Teh belak barang depan dulu lemu. Kami ya temu rupuk ya makan hok depan dulu puak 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 hagi kokogi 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 ah tu gomo ikut saya dah lah sebab kambing yang lapar ikut saya cok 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 siun dulu tu teh anak getah lemo habis makan tu kambing. Wa yakuluna ad-dhari'a waz-zakuma. Allahu akbar. Dan makanlah oleh mereka itu, mereka itu kaumun sat ni tu. Tu baik gi makan gapo? Makan ad-dhari'a, makan akan dhari', dhari' ni gapo eh? Dhari' ni pohon duri, pohon berduri. Makan pohon berduri, ad-dhari' dalam dia kata kan. Ad-dhari' tu bi fathid dhaddi. Dhari' tu dengan dipatah akan dhad. Baca dhad. Dhari' naw'un minas huwa. Iaitu ad-dhari' tu naw'un. Satu bagai. Minas syajari syaiki. Satu bagai daripada pohon. Pohon. Pohon kayu. Asyaiki. Yang berduri ia. Makna pohon kayu yang berduri. Satu bagai pohon kayu yang berduri lah. La yutikud dawabu aklahu. Pohon kayu ni tidak kuasa lah oleh segala binatang. Tidak kuasa oleh segala binatang. Tidak kuasa akan memakan nyo syajar. Binatang nak makan gomor tak leh. Lemu kami nak makan tak leh. Dia berduri. Tapi tiba-tiba buat ni mamuh air. Allahu Akbar.
Sebab apa la yutiku? Tak kuasa nak mamuh makan tu. Li khoshini. Ha? Kerana kerana kasar nyo nyo syajat tu. Kasar, kerah. Berduri pula dah. Keras dan juga berduri. Nak makan lagu ni. Nak makan tak boleh. Lembu ni dia pilih rupuk juga. Rupuk kerah-kerah tak makan dah. Sebab tu orang mari dia ambil rupuk. Kau ponok ni dia pilih rupuk kah. Dia tak kerap lah ke. Hak pasang kerah-kerah lembu tak makan. Tapi hak ni berduri lagi kerah lagi. Doriak ni. Allah. Dia makan doriak tu. Pound duri tu. Ha ni makan ni ahli neraka pun hak ni juga ni. Ahli neraka ni pound duri juga. Tapi duri hak neraka ni. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Allah Ta'ala kata tidak ada bagi mereka makan ni. Malaikat ni dhari' ni duk mamuh dalam neraka. Suak wak wak. Lepas tu kenyai tak? Tak kenyai. Lapar. Duhai suak akan dhari' ni. Laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju'. Tak ada rasa kenyai pun. Kau lapar ada. Kau lapar ada. Allahu akbar. Tu makin ahli syirnaka. Wal iyazabilah min zalik. Mudah-mudahan tak sama kelah ya Allah. Tak mahu. Kepian nak. Kalau nak nak do'awi. Nak orang. Asyik. Dunia ni lagi kita tak makan hak jenis berduri. Apatah lagi yang lagi makan benda hak berduri dalam neraka. Wa yaquluna ad-dari'a. Masya-Allah dah. Wa zaquma zaqum atau pada ad-dari'. Dan makan oleh mereka itu, mereka itu kau ni. Makan akan zaqum. Zaqum ni apa? Dalai kata az-zaqum nabtun. Ialah satu tumbuhan. Syadidul mararati. Tumbuhan yang sangat pahit. Bersangatan oleh pahit dia. Sangatan pahit. Pahit. Mararah. Pahit. Satu tumbuhan yang sangat pahit. Zakum. Ha, ni lah juga. Makanan ahli neraka juga. Ta'amun athim. Allah Ta'ala waya. Zakum ni ta'amun athim. Makanan orang jahat. Makanan ahli neraka. Makanan orang berdosa. Ha, tu wal iyazabilah min zalik. Duk makan faham tu. Waqila dan kata setengah ulama, qala ba'dul ulama, huwa iaitu zakum tu samaru syajarin. Ialah buah bagi satu pohon kayu, buah kayu bagi satu pohon kayu. Samaru syajarin, buah kayu bagi satu pohon kayu. Tapi la yujadu, yang tidak didapat akan dia akan samaru tu. Tak didapat, tak dijumpa akan buah kayu tu. Tak dijumpa fit dunya, fi syajaratid dunya, pada pohon kayu hak dunia ni. Tak ada. Ha, buah kayu yang tak didapatkan dia di dalam pohon kayu-pohon kayu di dunia ni. Nak cari tak leh. Ha, tu. Pohon kayu ni, buah kayu hak mana ni? Wa innama huwa, dan hanya sungguhnya bermula ia. Ia zakum tu. Ialah min. Adalah ia kainun. Adalah ia min syajarin nad, daripada pohon kayu dalam neraka. Waliyazabilah. Wah kayu hok hok tumbuh. Ada juga Allah leh. Lagu mana? Neraka tumbuh pohon kayu. Eh, yang mana? Ai ada ai. Lapar ya Allah, lapar. Allah Taala tuai ai gapo? Ai nano. Apa dalam ayat Quran sebut? Wa yashrabun apa dia? Tu. Ai nano, ai macam-macam ai. Tuai pak tu. Kho lapar, kho dago. Kho tuai, kho dago. Kho tuai. Oh tu dia Allah ahli neraka tu. Waliyazabilah. Ha tu tu makan dia. Maka puak ni duk makan ya Allah. Makan akan dhariq dan zakum tu. Wa radfa jahannama atap kepada ad-dhari'ah tu lah. Dan makanlah oleh mereka itu akan radfa. Radfa ni bara api neraka jahannam. Duk makan bara api neraka jahannam. Wal iyazabilah min zalik.
Dalam kata ini radfa jahannam ay birra'i al-maftuhati. Baca radfa tu hang kada radfa tu mutalabbisan bersepakai dengan ra. Ra mana? Al-maftuhati yang difatah akan dia akan ra. Ra. Wad dhadis sakinati dan dengan dhad yang mati ia dhad. Rad. Macam gitu. Rad. Radfa. Apa dia radfa? Huwa radfa tu jamru jamru jahannam baru api neraka jahannam. Ha tu. Baru mana? Al-muhmati yang dinyala akan dia akan baru neraka jahannam. Kau dulu. Sifat pada jahannam lah. Jahannam al-muhmati yang dinyala akan dia akan jahannam boleh juga tu sifat mana pun. Ha tu. Atau ni neraka jahanam yang dinyalakan dia. Jadi bara api neraka jahanam duk makan bara api. Makan kayu berduri, makan pohon kayu zakum yang sangat pahit. Duk mamah benda tu, duk mamah bara api neraka jahanam. Wa hijarataha atap kepada radfa. Dan batu-batunya batu jahanam. Duk mamah batu neraka jahanam. Baru api neraka jahanam, mama batu neraka jahanam. Dok makan hok tahu buat ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu wet lanya bogel sadah. Dok makan benda tak ada bedah pula dah. Makan api. Cari kau makan hok molek sikit. Hok ada manfaat sikit. Dok makan daun riak. Tu. Faqala maka berkata ia an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun tanya kepada Jibril. Man haula'i ya Jibrilu. Bermula mereka itu al-musyahadun. Al-qaumul musyahadun. Puak yang aku nampak ni, puak yang dinampakkan mereka ni, man ialah siapa? Pia tu, ya Jibrilu, hey Jibril. Pelak-pelak saja malam ni. Ha ni linuriyahu min ayatina. Tu yang nak we tengok. Qala talab amak jawab ia Jibril alaihi salam. Jibril jawab haula'i alladhina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Oh. Bermula mereka itu al-qaumu tu al-qaumul musyahadun. Bermula mereka itu puak yang munapak tu Muhammad ialah qaba alladzina yani masalul ladzina masalul qaumil ladzina ialah umpama puak yang rupa Allah Taala perumpama Allah Taala berupakan puak yang la yuadduna yang tidak menunai mereka itu alladzina puak yang tak menunai maksud tak menunai tak mengeluar la yuaddun ay la yak la yukhrijun tak apa tidak mengeluar oleh mereka itu puak tu tak mengeluar sadaqati amwalihim tak mengeluarkan akan segala zakat-zakat sadaqat di sini dengan mana zakawat segala zakat-zakat daripada harta-harta mereka itu alladzina tak keluar zakat harta zakat tu tak keluar. Padahal zakat tu bukan harta dia dah. Hak orang lain dah. Harta kita, duit kita bila siapa nisab 1,000. Masalah 150,000 lah ni kan. Siapa nisab dah. Bila siapa zakat teh tu dah. Hak lebih tu. Siapa masa tahu. Allah Ta'ala pun wajib kita keluar. Hak sisa-sisa tu. Bukan hak kita dah. Sebenarnya hak pakai miskin dah. Kacau duk pergi, kacau duk makan lagi. Saya ke. Kalau sekolah dah 10 kok, 1 kok, asal tak apa. Dia mau duk bericak duit zakat je.
dia mau duk kata ha, dia mau duk terima zakat tu. Dia mau kata, "Hei, timo rebo. Timo rebo." Dia mau rebo-rebo. Ada. Ambil dok bia masalah, dok bia tu. Hok duk terima dok bia tu, orang hok on dok bia tu sebenarnya on hok sikit-sikit ya tu. Bila dok bia ya teraka naik 100 ko. Oh, tak leh dok bia ni. Tekan-tekan-tekan bia tek timo dok bia. Ha. Bawa eh, bawa eh buka. Bunyi kata bawa eh nak buat gapo tak tahu. Ha, on ke bawa eh. 1 ko. Kalau 1000 ha 1000. Kalau 10000 saya. Tu rebo tu masalah rebo tu suku dah dah. Hok masalah zakat ni siapa tahu tak keluar. Saya duit kau eh dok terletih mari. Penat tak nak boleh? Eh? Kerja. Hai kawan kerja. Tiba-tiba nak pergi helak ke demo mudah-mudah. 10 ribu. Hai saya. Lalu tu tak keluar. Tak keluar tu lah kedekuk nama dia. Kedekuk tu Allah Ta'ala pezahir rupa. Tengok tak pakai baju tu. Gena kedekuk gitu lalu. Baju-baju tak pakai. Tudung suka ada kemaluan ya. Orang tak akan baju tu kedekuk dah. Buat dekuk. Aloh, duit ada. Habis munggu lain banyak. Jom panah tu hitam tengok lu. Orang tino hok pakar tu eh. Sideal tu. Aloh, jom panah. Jom. Jalan tengok panah boleh jom. Hitam tu tak apa. Panah tu tak apa. Tak apa, tak apa jong lagi nak biar orang tengok. Dekuk buat ni. Wahakaza umpama mereka yang tak keluar zakat ni, tengok Allah Taala. Patu duk kacau makan barang tu. Sebenarnya duit tu duit apa ke miskin dah. Kita kacau makan, makan berharap pergi neraka jahanam dengan tak khabar. Tu. Sedaqati amwalihim. Tapi amwalihim hok sampai nisab tu lah yang kena kait tu. Amwalihim hok mana harta hok sampai nisab. Seolah kata kita kena amwalihim ai amwalihim allati balagat an-nisabalah. Segala harta yang sampai ia akan nisab. Tu satu lagi apa lagi hun eh wa hala 'alaiha al-haulu. Ha kena kata gitu. Wahala alaiha alhaulu. Dan cukup di atasnya, atas amwan tu oleh alhaul, oleh tahun. Cukup tahun, pusingan tahun. Dia kena kait lagu tu. Barulah hasil wajib zakat. Tadi amwalihim dah. Amwalihim tu bukan semata-mata duit tu dah. Duit hok banyak-banyak tu. Saya. Tu saya. Kadang-kadang duit ada ya duk keluar ke puak dia. Puak dia lagu mana? Ha? Puak dia lagu mana? Dia kata, kadang-kadang keluar kepada puak dia. Ya, orang kaya. Sama-sama orang kaya. Lepas tu orang kaya ni, dia ni tak email. Masalah. Tak email. Dia ni adik tak email. Adik tak email ni kaya. Lepas bila keluar, dia keluar kepada tak email tu. Tak email. Baik. Boleh ambil takat tak? Maybe ke sejik. Ada hotel tak sikit sebanyak? Oh, ada 1,000. Haa, zakat dia 1,000. Hello. Padahal sejik ni melanat dah. Nak pergi terima zakat lah, tahu rupa tu. Kedekut juga. Hello, ke pakai miskin tu. Hak berhajat banyak lagi. Tak jom, tak jom. Dia rasa hello ke puak-puak dia. Tu. Duh Allah kepada orang yang lebih berhajat tu. Banyak lagi tu. Tu kita tengok dalam Facebook lain mana. Kalau orang tak ada rumah lagi tu. Orang rumah nak utuh pun belana. Tak itu. Orang tua tu dengan cucu dia tu. Tak nak belana kepo. Orang kampung yang duk Allah nasi. Ya. Rumah nak utuh dah. Belana lagi orang tu dalam masyarakat kita. Duit tu siapa ke puak tu. Puak tu pakai pun Allah tangan juga. Amanah duit zakat dah tak? Amanah makan zakat sikit. Turang orang Allah ngaji. Ganji Allah hak nak makan zakat orang. Makan zakat tak senak gapo dia mu. Puak mu nak makan tidur ni. Allah tangan terima zakat orang tak senak apa.
Malu kat orang adik. Oh, ni terima zakat semacam. Oh tu. Mana zakat ada dah kalau yang ngaji Tok Wakil ni? Tok Wakil. Tok Wakil mutu. Oh. Wakil mutu pai merah. Tok Wakil iPhone. Ha, Tok Wakil. Tok Wakil fakir. Fakir. Allah. Ha, kena tengok juga. Kena tengok. Ha, tu. Maka kalau orang keluar zakat kepada kita, kita terima kena ngaji sungguh. Ngaji sungguh. Berpadan dengan zakat hak kita terima tu. Ha. Habis. Ini duit zakat beli iPhone. Ha, pulak dah. Beli kita. Buat mengaji. Beri pun duit zakat nak beli mutu. Ha. Buat mengaji. Beli kitab yang banyak, penuh mari. Buat merajak masa Allah tu. Habis itu. Wama zalamu, wama zalamu, zalamahumullahu syai'a. Nah, dan tidak menzalim akan mereka itu. Ini tidak mengkurang maksud zalama ni. Tidak mengkurang akan mereka itu. Mereka itu kaum tu. Allahu oleh Allah Ta'ala. Allah tidak mengkurangkan akan mereka itu syai'an. Jadi akan suatu pun. Oh yang kedua. Tidak mengzalim akan mereka oleh Allah Ta'ala syai'an akan suatu pun. Syai'an minal azab. Suatu pun daripada azab. Tu yang tak akan zalim. Kalau buat banyak tu, jauh banyak tu. Bukan kata, ya Allah, Tuhan ni zalim. Aku buat sikit je, je seksa banyak. Dah, sama berat. Sama berat. Tu. Kebaikan tu, menekat tu ada. Berganda tu ada kebaikan. Tapi, kalau kejahat tu, Tuhan sama tumbuk lah. Tuhan, we. Dia tak lebih. Tak lebih daripada, daripada hak kita buat. Dia sama-sama banyak. Dalam ayat Quran kata kena, apa jazaa'u wifaqa, balasan yang muafakat dengan kejahatan amalan dah. Kalau amalan kejahatan banyak tu, balasan pun muafakat dah, sama tumbuk, sama tumbuk. Ha, tu tu tak zalim. Nanti tengok sikit lagi, ni bukan balasan ni, ni rupa hak tu hak wina pak je, balasan teruk lagilah. Hak tak keluar zakat tu dan neraka tu. Malah saya tengok lagi. Bukan sekadar ni. Kalau sekadar ni tak apa. Aduh. Kau dah katuk. Katuk kemaluan ya. Tak susah ke apa. Makan zakum ya. Hai bukan malah saya. Malah saya tengok lagi. Bah. Allahu Akbar. Tu hai tak zalim. Summa ata'ala qawmin. Baina aidihim lahmun. Nadijun fi kudurin walahmun akharu ni'un khabithun. Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian ata datang ia an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi datang pula ala qaumin, ala surati qaumin, datang di atas rupa bagi satu puak pula. Jumpa puak, satu puak lagi. Fum, kenapa satu puak? Puak ni pasal mana pula? Baina aidihim lahmun. Baina ta'lu mazub qabam qadam. Lahmun tu mubtada muakhar. Bermula lahmun. Mubtada baca-baca mubtada dulu. Puak ni ni. Bermula daging. Daging mana? Nadijun. Daging yang baik. Daging yang masak. Ia lahmun. Daging yang baik dan yang masak tu. Waqi'un baina aidihim. Adalah ia atau berlakulah ia, jatuhlah ia daging tu baina aidihim, baina asamana antara aidi tu hadap antara tangan. Asa baina antara aidi tu jamak daripada yadun, yakni tangan. Antara tangan, antara tangan, apa antara tangan? Depan. Ni tangan kita, ni tangan kita. Duk antara tangan tu gapo? Depan. Maka baina aidihim maknanya di hadapan mereka itu. Bermula daging yang masak yang baik itu
ada di hadapan mereka. Seolah kata masuk siap dalam puyuk sup daging. Sup daging bakar cukup. Lahmun nadijun. Dalam kata ini nadijun tu ai ai tayyibun. Yang baik. Yang ini yang masuk. Yang sedap, yang baik, tayyib. Tu. Habis situ. Allahu akbar. Patu daging tu fi kudurin, sifat kepada daging lagi tu. Lahmun yang nadijun, yang kainun fi kudurin. Yang adalah ia daging itu ada di dalam purjuk. Kudur, jamak pada kidrun tu lah, kudur. Puyuk-puyuk atau dalam puyuk. Siap dah masak dah. Daging masak siap dah. Rebus siap dah. Waksud. Allahu akbar. Duk lepas puyuk, duk depan mata, duk depan. Allah Ta'ala tak depan mereka. Walahmun akharu, atap kepada lahmun tadi. Dan di antara di hadapan mereka pula ada apa? Lahmun akharu, daging yang lain pula. Daging lain pula, hok lain pula sogi. Tapi hok ni niun, sifat kepada lahmun lagi. Daging yang lain yang niun, yang metoh iyo. Niun. Isi pak eh tu dah. Bukan ni tu dah. Ni tu tua ni buat tu. Buat ni. Kau tu gelar ke. Kau ni niun isi pak eh. Ni. Ni. Yang ni yang metah. Oh kau tu. Buat ni ni. Ni ni metah. Habis itu. Dalam kata reno. Niun isi pak eh tu. Isim pa'e, isim muprak dia apa nama? Naim ni isim pa'e. Bikasrin nuni, dengan dikasrakan nuni biwazni tinun diddun nadid diddun nadiji. Lawe bagi masak tak ni metah, metah daging metah tak ada masak tak. So lagi khabisun, lagi pula sifat kepada lahmun tu lagi. Lagi pula daging tu hok metah tu khabisun, yang keji iyo. Iyo daging keji. Maksud keji ni ini keji pada warna dan rasa dan baunya. Bau busuk, warna Allah. Ulak nu. Warna pun Allah hitam dah. Daging busuk metah. Khabis. Khabis ni maknanya keji pada warna dan rasa dan bau. Cukup. Bukan sekadar busuk. Habis daging tu. Duk lep puyuk juga. Duk depan. Soalan kata dua puyuk lah. Puyuk ni sup hok masak siap dah. Soal lagi ni Allah daging. Lalak hurung. Dua puyuk. Faja'alu ya'kuluna minan ni'i al-khabisi. Maka mula'ilah mereka itu. Ja'ala ni pakai syuruk ni. Masuk dalam af'alu syuruk. Maka ja'alu, maka menjadilah mereka. Af'alu syuruk ni apa makna? Af'alu syuruk ni sarana kanan juga. Rupa isnasak khobar. Cuma khobar dia tu lazim rupa pakai mudarat ya. Kalau pakai syuruk ni. Kalau kita ja'ala, syara'a, ha tu, akhaza, ha tu maksud lek awal syuruk belaka tu kita ngaji nahmu tu. Nahmu tu. Maka ja'alu ni maksud lek awal syuruk. Isim bagi ja'alu dome waw tu. Waw tu isim ja'alu. Yakuluna tu khabar bagi ja'alu. Maka mula'ilah mereka itu kaummu tu. Puak ni tak ni tu. Mula'ilah mereka itu yakuluna minan ni. Makan oleh mereka itu. Mulai makan. Oh, Allah tanya makan. Makan ke apa? Minan ni'i. Minan lahmi an ni'i. Makan daripada daging yang metah tadi. Duk capak ambil daging metah tu. Mula nak makan tu. Gerak. Duk mamuh. Oh, nyap. Minan ni'i. Ni'i mana? Al-khabisi. Lahmi, daging yang metah lagi pula, yang busuk, yang keji. Dia makan hak tu.
La ilaha illallah. Ngok ngek ngok ngek ngok ngek ngok ngek. Patu hak sup dalam makuk dalam puyuk tu wa yad'una an-natijat tayyibah. Padahan walhan waulhan. Padahan meninggal. Meninggal oleh mereka. Baca yada'un tu musanna kita tolong tolong beringat tu. Dia kata yada'un tu bi fathil ya'i. Baca ya wadali dan patut akan dan yada'un. Takut kita pergi baca yada'un. Kalau yada'un tu mudarat daripada da'a yada'un, menyeru, memanggil. Minta hak ni yada'un. Yada'u mudarat daripada wada'a. Wada'a yada'u. You tolong ingat. Takut. Takut kita pergi kata yada'u. Dan minta mereka itu. Berdoa mereka itu. Dan minta mereka itu. Ada. Bukan yada'u tu. Yada'. Yada' mana tinggal. Wada'a. Wida' wida' wada'a yada'u. Dan meninggal oleh mereka itu. Sebab tu dia kata ayatrukun. Yatrukun tu. Dan meninggallah oleh mereka itu. Mereka itu al-kaumu tu. Mereka tinggal. Daleha tu mereka tinggal. Apa mana tinggal? Tak makilah tinggalnya. Hak saat ni yakulun. Hak ni yada'un aila yakulun. Makna tu? Tinggal oleh mereka itu. Jadi tidak makil mereka itu. Tak makil apa? An-nadija tayyibah. Al-lahman nadija at-tayyibah. Daging yang masak yang bahaya ni. Tu tinggal tak makan hok masak hok dalam sup le puyuk tu. Tak makan. Hok masak tak makan, tak tepuh. Hok gomo hok busuk tu. La ilaha illallah. Nyok nyok napa sedap pula tu nak mamo. Nyok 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 nyok. Allahu akbar. No hiruk oh, no. No hok masak tu. Hiruk tu, kuah tu. Tak sedap hok ni. Faqala, maka bertanya ia an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanya pula pelak rupa ni. Ma hadza ya Jibril. Bermula ini ni al-halul musyahadu ni, bermula ini kelakuan yang dinampak ini, yang dilihat akan dia ni. Ma apa ia? Ma tu jadi tak, kita dok baca lagu tu nak nampak cara i'rab ya. Bermula ini kelakuan yang dilihat itu apa ia? Ialah apa ia? Apa ni? Apa ni? Ni apa? Tu tu arak semua kak. Ni ni apa? Kita kecek apa ni? Bermula ini ni gapo? Ya Jibrilu wahai Jibrin. Apa pula dah? Banyak kau. Plek-plek saja malam ni. Belah-belah duk gi tu. Ni, cu. Dia nampak tu. Allah Ta'ala wi nampak rupa mai. Oi lagi. Pak borok je cepat. Nampak. Ini nampak gira-gira-gira-gira-gira dia tanya. Ah, masya-Allah. Qala jawab iyo, iyo Jibrin. Jibrin jawab kena, "Hadza ar-rajulu min ummatika." Allah. Dia kecek min ummatika ni siul lah belah dah. Takut jatuh atas kita. Waliyazabilah mizali. Dia kecek kata min ummatika ni. Dalil kata gana-gana pun kena berlaku. Kena ada dalam umat ni Nabi Muhammad. Dia kena ada. Dia rakyat benda yang nak berlaku dah tu. Jibril tu. Haza bermula ini ni. Hala ini al-halul musyahad. Bermula ini kelakuan yang dilihat ini Muhammad. Hok mundur tengok tu. Gapo ialah khabar. Ar-rajulu. Yani masalur rajuli. Ialah umpama. Umpama lelaki. Umpama seorang lelaki. Min ummatika. Han kadai rajul itu daripada umat engkau. Daripada umat bagi engkau. Hei Muhammad. Ninglah misal contoh bagi satu lelaki daripada umatmu. Takunu indahul mar'atul halalut tayyibatu. Adalah jumlah Tuhan lagi tu, Tuhan pada ar-rajulu tu.
adalah indahu di sisinya, di sisi ar-rajul tu. Ada di sisi dia al-mar'atu. Al-mar'atu tu isim takun. Indah tu tak lewat tu khabar takun. Ada. Ada di sisi dia, di sisi lelaki tu ada apa? Orang jantan ni ada, ada, ada al-mar'atu. Ada isteri, mar'ah jadi az-zawjah. Ada isteri. Ada bini. Bini mana? Al-halalu, sifat keberadaan mar'ah. Bini yang halal. Culawi siap dah moho halal. Culawi ke tok Imeh, tok Imeh bakal moho tu, tok Imeh pegang moho. Cok tu. Aku nikah akan nikah, aku terima akan nikahnya ba. Cok moho dah. Halal. Bolehlah ada moho halal tu nak buka kain tak boleh. Tu. Tapi halal, apa makna al-halal? Jadi halal wati. Al-halal jadi allati yahillu wat'uha. Perempuan yang halal jadi allati halla yahillu. Yang halal lah, yang boleh wat'uha, wati akannya. Halal boleh diwati akannya akan mar'ah tu. Halal wati, syarat membenar. Bini kita boleh kita jimak, boleh kita wati sehabis-habis kuasa kita. Nisa hukum harsul lakum tu yang kata dah. Bini mu tanam memung. Kebong mu dah. Bini mu ni kebong mu dah. Nak pergi pihak mana boleh. Nak pergi pagi boleh. Nak pergi tengah hari boleh. Nak masuk lewat malam pun boleh. Kebong kita. Mana pergi mana? Masuk lewat pagar setah. Masuk lewat pagar. Oi, pergi mana malam-malam? Oh, pagar aku. Aku nak pergi masuk pihak mana pun. Tengah malam ni dia buat apa? Oh, ikut kita dek. De pagar kita. Kalau bosannya pagar orang. Ha tu. Pagar kita sini nak pergi pia mana tak apa. Malaikat ada pia-pia juga, pia boh. Ha tu. Dia pia boh, pia hujan boh tu kok. Nak masuk tak leh. Selalu susah pak kita pia boh. Mak kau dah sebulan tu adalah pia boh dia tu. Mak kau tak leh. Hok tu. Maka halal ada bagi dia nak wati. Allah Ta'ala faktu harsakum anna syi'tum. Datanglah kamu akan tanaman kamu tu macam mana kamu kandak. Dia kata. Kita lidah. Ay maha ni. Dua keping, dua ra ni. Ah tu tanah ni maha. 200 ribu tu. Tu. 1 ribu. 150. Satu. Hak tu duduk di tuwe tak harga. Tapi kalau orang hok fluk beli hok murah mujur tanah, tanah bukit tapi Allah serap apa serap mek 20 ribu ni beli fluk kena mam. Tapi ni halal, mar'atul halal at-tayyibatu, lagi pula yang baik io io mar'ah tu yang baik. Isteri yang halal kita wati dan jima, lagi pula yang baik bini kita. Oh tu. Hak kita. Hudu-hudu pun hak kita. Ha tu, mutu. Buruk-buruk pun mutu kita. Oh, hak baru, baru tu baik. Baru-baru pun hak demo. Nak gapo hak demo, tengok saja aja. Tengok-tengok saja aja hak demo nampak pakai tak leh. Naik hak kita ha buruk-buruk bong. Dah. Ni tak puas hati masa buruk mutu buruk orang naik mutu baru. Dok gomo mutu orang ikut se. Ha tu tu. Susah tu. Maka dia kata di sisi dia tu ada dah isteri yang halal. Tapi fayati imra'atan fayatim ra'atan khabisatan, maka datang iyo, maksud datang ni jimak lah, fayujami'u, salah kata itu, maka jimak iyo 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 rajul tadi, laki-laki itu datang iyo dan jimak iyo imra'atan
akan seorang perempuan yang lain, imra'atan ukhra, gijimok tina lain. Ini cari hak lain, hak dalam bilik ni pulak dah. Cari hak lain. Khabisatan, hak lain ni sama ada hak lain. Hak lain ni tak kira lah, ikutlah lain daripada isteri dia. Cari perempuan yang lain. Khabisatan, yang keji ia, ia imra'atan tu. Yang keji. Apa maknanya yang keji? Jadi yang tidak halal watinya. Tak halal kita wati. Pergi cari masuk lepas agak orang. Okay. Oh tu. Ada satu jenis je gile. Ada bini mu, bini ku mu pakar pula. Bini mu ku pakar. Ah, gile bini dia. Waliyazabilah mizali. Ada sejenis. Allah. Masya Allah. Oh, duk ngita bini kot. Allah, Allah, Allah. Dalam kampung ni berlaku dah ni. Banyak dah. Ada dah. Ada dah. Kalau dalam kampung, masa dulu tu dia tak buat dalam kampung lagi. Dia lopak ikut luar. Cari ikut luar rata. Tapi lah ni dia main dalam kampung dah weh. Tu. Bini sendiri rasa tak puas hati dah. Tu. Allahu Akbar. Sebab tu ulama jaga kita tu, jangan kita tengok sangat. Mata kita kena jaga, jangan tengok royer-royer yang haram kita tengok tu. Royer-royer hok keji-keji tu jangan kita tengok. Sebab bila kita tengok, kita akan berlaku hati kita wak bandingnya bini kita dengan tina tu. Kita akan hati kita mula belana, kenapa bini ku tak ada sepatu? Kenapa bini ku tu tak tak sepan ni? Oh, hak yang ni lo. Terik molat. Kenapa bini ku kecil? Oh. Kenapa bini ku gini? Ya mula wak bandingnya bini dia dengan orang perempuan yang tengok. Bila bandingnya pak, ya wasa kurang hak bini dia lalu dah. Bila ya wasa kurang bini dia, tiap-tiap kali jimat pun jimat dengan tak lazat. Duk khoyah lah. Tak sedap lah. Weh, mutu buruk. Mungkin duk tengok mutu lah kan, kata. Duk tengok mutu baru. Ha, klik baru tu baik. Ha, hot tu. Honda wake baru tu baik. Lepas tu bila paling mutu dia, Allah, kena hot ku ni. Ulah tak sedap. Mungkin duk tengok hot orang kata. Tak pun. Cuba menjaga mata yang duk tengok hot orang. Duk sedap situ hot mung sata. Jaga dia. Tak kita ke? Lama cepat pun hok kita. Hok kita. Allahu Akbar. Ha, sebab tu jaga-jaga molek. Ha, tu berlaku pecah dalam rumah tangga tu gitu. Tak jaga mata. Ha. Tengok ikut si Ming dah. Ming cerang tak? Saja ya, bukan nak tuduh Ming. Ming jaga sungguh ya, masya-Allah. Ha, suka kedah. Ha tu. Mudah-mudahan dapat jaga belakang kita ni dah. InsyaAllah. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Ha ni, punca mula-mula nak lopak masuk lepas agak orang. Okay. Kita tengok royer-royer ikut say tu. Tak puas dengan bini dia. Lek bini pula, tengok royer ikut say pula lah. Tak puas dengan abel dia. Ha tu. Mula nak ngita cari waliyazabilah mizali, maka dia mendatang ke akan perempuan yang keji, fayabitu indaha atau pada yakti, maka bermalam iyo ar-rajul bermalam indaha di sisinya, di sisi imraatin khabisatin, saat itu bermalam di sisi perempuan yang keji. Dok bermalam. Bermalam ini kecek yabi tu ini kait ni iktibarolib. Ha, kait dengan yabi tu ni iktibarolib. Ha, bukan syarat. Tidur tak syarat. Tak syarat. Cuma goliknya degi masuk jimat dah. Pakai tidur sekali dengan retina tu di bilik dia dah. Sapa pagi? Cuma Nabi kecek lagu ni tu orang panggil Jibril, malaikat Jibril kecek lagu ni tu iktibar ghalib umat, lagu tu kerana
tak semestinya. Zina semata-mata zina pun jadilah. Tulang ni ada jel pula. Tengok je sewa bilik ke. Berapa jel eh? Dua jel berapa? Kangkun dia wa. Kangkun dia wa. Ben chomong. Rongrem yo man rut dah. Kangkun ke? Jel. Meh. Oh kangkun lalu kalau kangkun harga lain. Masya-Allah. Dulu kalau tanding tak ada kawasan ESO tu. Dulu. Lah ni dia kurang dah yo munggo lon ni tu jadi rata-rata dah tak kena pergi cari tino bilik. Munggo tino mari cari sendiri. Tak itu ke? Yalah tak. Udah, lon ni tu bilik dah dalam tangan dah. Tek tek tek. Tek tek tek. Eh, temu dek tu. Dek tu. Jala nibung. Ada tempat yang tertentu. Kalau ni bumbu ada tempat dia dah. Ni dah. Segi tak situ? Ni. Segi tak? Nibung ada cara nibung. Ni tanning ada cara tanning. Dulu kalau tanning masa dulu kot rong rem tu ya ada. Rong rem. Kalau golok cara golok. Aduh. Penuh. Golok ada bilik dia. Kita rasa tidur dah. Klik Malaysia. klik dengan Pak Long. Klik Malay tu. Allah akbar ya Rabbi. Kelik tu sampai tengah malam dah dah tak nak cari tempat nak tidur. Carilah rong rehat murah-murah. Kita tu baik dengan mutu, geng mutu ya. Malaysia. Kelik sampai golok tu baik tu. Carilah rong rehat murah-murah hari tidur suka datuk belakang tak pala ya esok nak gilah. Nak duk rong rehat maha-maha pun eh saya duit juga. Cari rong rehat murah-murah. Urang sungguh. Tu dia. Tidur bilik tu, bilik tepi tu dah bunyi gonggang gonggang gonggang. Tu dia. Siap dah aku. Tak jiwa tempat. Apa cerah duk lagu tu gonggang gonggang gonggang. Ha, tu dia. Lepas tu bilik pun ha bunyi suara pula jatuh waktu tina mari. Ha. Duk kacau dah buah. Bila kita tidur sendiri pun nak tidur tak leh juga. Allah, reno katil ni. Cemang ni nak duru, ada dengar. Aduh, macam-macam. Dalam bilik ah akhirnya tak ada tidur. Ingat siapa hari ni orang lain tu. Allahumma salli ala sayyidina. Lepas tu pagi esok tu ada tina duduk tiok, tiok, tiok. Jatuh tu duduk ajak mari. Lepas tu tinggal. Seolah kata jatuh tu buat mari kau apa-apa, jatuh tu tinggal tina tu. Nak klik tak leh lah tina je. Duk tiok. Duk tiok depan rumah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina. Di umat. Ummatika. Sebab tu jadi berat sangat. Muhsan tu. Muhsan ni kena rejai sampai mati. Rejai sampai mati. Kerana boleh kecak dah. Hok pesing jenis. Boleh kecak dah suk hok sedap. Tiba-tiba dia goma lagi hok metoh, hok busuk tak itu. Hok tu kena rejai sampai mati. Lepas tu pandai dengan dia. Dia boleh kecak rasa dah hok sedap, hok masak tu. Fayabitu indaha maka bermalam ia di sisinya, di sisi an-mar'ah. Imra'atil khabisah tak itu bermalam di sisinya. Tu ini bukan syarat kerana tiba ghalib kan saja. Yang murad dianya berzina ya, berzina dengan perempuan lain. Ya gonglah lah. Tapi abang sendiri pun atuk laki pun kena buat pagar we kemah molek lah. Ni abang pun tak buat pagar molek juga, pagar temu. Pagar sendiri pun tak cara molek. Mula lalu lah. Bini nak lopak pagar. Tu. Habis itu. Kemudian kata hatta yusbiha. Yabitu tu bata yabit. Yabit mana bermalam. Mabik nama kata. Maka bermalamlah di sisinya hatta yusbih. Bermalam sehingga berpagi ia ar-rajul. Berpagi. Jadi hatta yusbiha hatta yadkhula fi waqti sabah. Mana itu? Yusbih tu takdir lagu tu nak kata yusbihu tamah bukan asbaha sadarakana tu dak.
Hak tu ada isim ada khabar. Ni yusbih dengan makna yadkhulu fi waqtis sabahi, sehingga dia masuk dalam waktu pagi, tidur sampai cerah. Dengan bining lah, dengan orang lain, dengan tina lain, perempuan yang lain daripada isteri dia. Wal iazabilahi min zali. Mudah-mudahan Allah Taala jaga kita semualah daripada jatuh pada perkara ini. Sebab tu jangan cuba sama sekali untuk berzina. Kalau kita pergi teradah, ia akan lekat berzina sampai bila. Kita orang tak apa sekali ni ya, nak terah baru tu eh. Zina dengan perempuan ni, bila ada kali yang pertama, ada kali yang kedua. Mikrang ti nengke tong mikrang ti. Song. Song sam si ha. Jujur, sampai mati. Terlekat leha zina. Dan mudah sangat untuk nak berlaku zina. Pada cuik ya. Kalau berlaku zina dah, pada tina cuik ya, jadi. Kalau orang tak berlaku lagi tu, cuik-cuik tu ya jaga-jaga ke. Eish. Tapi kalau bila besar berlaku zina dah, pada cuik ya. Lalu. Allah. Ha, lepas tu hak berlaku dah, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima taubat kita lah. Kena banyak amalan, banyak amalan, banyak lagi. Kalau berlaku zina dah tu, tak ada harap, ada harap, mudah-mudahan Allah Ta'ala maaf dan ampunkan, dan ampunkan dosa kita. Berhenti, berhenti. Lepas tu membanyakkan amalan. Mudah-mudahan di kiamat esok tu Allah Ta'ala meringi ataupun hapuskan amalan kejahatan kita tu. Wal mar'atu taqumu min inha, ni tina pun sepatut juga. Hal tanding jatuh atap kepada ar-rajul, atap kepada ar-rajul. Ini ni Muhammad, inilah seorang laki-laki daripada umatmu, ada bini dah tapi gitu gomo bini lain lagi, orang tina lain lagi. Wal mar'atu, yani wa masalul mar'ati, dan umpama perempuan, yani min ummatika jugalah kait sepatut ni. Wal mar'atu, jadi min ummatika, dan umpama perempuan daripada umat engkau hey Muhammad, taqumu min indiha zauj, min indi zaujiha halalan tayyiban. Perempuan han kada mar'ah itu, taqumu berdirilah iyo, bangunlah iyo, iyo mar'ah tu ya bangun berdiri, min min ing di zaujiha, bangun berdiri ia dari sisi suaminya. Suami bagi mar'ah tu bangun berdiri daripada tok laki dia tu, baik berdiri bangun daripada abel dia, suami dia. Suami mana han ka da zaujiha tu halalan tayyiban, halalan, halal ia tok laki tu, halal boleh wati, boleh ya wati. Tu. Boleh dia wati ke abah dia. Tayyibah lagi pula yang baik ia. Ia zaujuha tu. Hak molek dah. Ada sama-sama ada muhur dah. Cop halal belakang dah. Halal hak teh. Daripada cuklah rata menteri. Bukan halal pelong. Ada juga kan dia halal pelong. Lagu mana? Retina ya, ajak retina pergi sewa, sewa di resort mana. Hei ni nikah tak ni? Bining, dia kata bining kita ni tuwer bilik pun buat tanya-tanya gitu ya. Gana ni, gana ni, ambil bining mari itu sikit. Bining tak? Nikah dah eh, nikah dah. Tuwer resort pun pergi masuk mudah-mudah gitu ya. Sebenarnya kena jaga molek resort pun. Nampak jatuh tina masuk tu kena cek dah. Tu buat syarat dah, kena ada surat nikah kalau nak masuk tina jatuh hak rung ni, nak masuk sama sore kena surat nikah. Kalau mari satu kelamin tu tak apalah. Mari dengan keluarga tu lain lah. Atau jatuh-jatuh saja atau tina saja tu lain lah. Tapi ni mari dua orang ni kena syarat lah, kena ada surat nikah mari tak dia tak kesan tahu. Nak gimana? Tunjuk kata halal sungguh, bukan hak halal pelong. Ini halal pelong, hak pelong. Lalu ni ada app, application tu, boleh cek benda halal. App hak tu lah teman-teman dah.
Maknanya kita nak tahu barang makanan ni halal semua ti ke tak, kita tekek akar tu ya di bawah, dia naik. Ha, namu halal sikit-sikit-sikit. Masih lagi dia halal. Jamin halal lagi. Tak itu. Tak apa. Duduk gelap perut dah. Halalan tayyiban fatati rajulan khabisan, maka mendatang iyo iyo almar'ah itu. Maksudnya ya takti ni pun sebab ni tujami'u tu fatujami'u, maka jima' iyo iyo perempuan sat ni rajulan, jadi rajulan akhar. Jima' akan seorang lelaki yang lain lain daripada suami dia. Jima' akan yang lain daripada tok laki dia. Oh, tu masuklah pagar orang. Masuklah pagar orang. Tak lagi dah. Ha tu. Ana takik demo dia masuklah pagar demo. Khabisan lagi pula. Rajulan yang khabisan, yang keji ia lelaki tu. Maknanya yang tak halan wati. Gido jima akan rajulan yang lain. Fatabitu ma'ahu hatta tusbiha, maka bermalam iyo iyo almar'atu tu, bermalam ma'ahu sertanya serta rajulan khabisan tadi, ya bermalam serta lelaki yang lain tu dok tidur, hatta tusbiha sehingga berpagi iyo iyo almar'atu tu, berpagi. Ha, jadi hatta tadkhula fi waqti as-sabah. Siapa cerah? Siapa cerah? Masya Allah, masya Allah. Wal-iyazabilahi min zalik. Semoga Allah Ta'ala jagakanlah lelaki daripada umat Nabi Muhammad ni daripada perbuatan ni. Ya Allah, kita semua ni ingat sikit Allah. Lebih lagi, oh masya Allah. Berlaku oleh kapung ada lah. Ada lah. Cuma tok laki tak tahu, kadang-kadang bini tu dia buat benda tu tapi tok laki dia tak tahu. Kadang-kadang tok laki tahu, wak tak tahu. Ha, hak tu dayus. Dayus. Ah, waktu Nabi laknat. Tahu wak tak tahu. Wak bodoh gitu ya. Bini duk gomor dengan tok laki lah. Malah nak bosek. Dia tak malah nak bosan. Saya tak boleh. Tak boleh lah. Dah. Jaga-jaga mula. Tapi masalah ni, Jibra'il sebut lelaki dulu. Kerana masalah lopak pagar ni, kebiasaan goliknya berlaku pada jatah. Sebut Tina nombor dua. Tu. Kerana aktibar rolik-roliknya pun jatuh. Cari bini lah. Cari tina bilik. Bini yang ada dah tapi tak puas hati lagi. Memang dia arman dia. InsyaAllah. Tu. Kemudian kata, summa ata'ala khosyabatin. Nak lagi pas sikit? Eh? Boleh lagi. Boleh lagi mujahid kata. Aku nama mujahid dah. Mujahid ni yang bersungguh dah. Summa ata ala khashabatin, kemudian datang ia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Datang ala khashabatin. Datang ni wihalasi malak ni hadis Nabi. Riwayat yang dihimpun oleh syekh kita antara riwayat Imam Ghaiti dan juga Imam Syami, dua orang. Maka kalau kita dobi molek sebagai marjek bagi segala kitab kita nak baca tentang masalah Isra' dan Mi'raj. Sebab ada kitab Jawi ke, kitab Gapa ke, ini tempat rojak dia dah. Orang panggil Humi hak wasa Arab dah. Humi dia dah. Kok mana pun, wasa kok mana pun klik ke Humi. Wasa pening-pening klik kepada Humi. Ada Humi, tempat rojak kena ada. Tu alhamdulillah mujur syekh kita berhimpun dua riwayat ni. Hak shadow tu ya hak Al-Ghaiti saja ya.
hak riwayat Syami Syadab kita tak terjemah. Syadab kita terjemah riwayat Al-Ghaiti saja. Itu dia. Maka kitab Jawi tu nak cerahkan dengan hak ni. Kitab Jawi kita duk baca tu, cerahkan dengan hak ni. Cerah masalah, cerah huraian dia, cerah ibarat dia dengan hak ni, dengan hak Arab ni. Habis situ. Betul hak sia tak apalah, sia tu je mudah lagi. Ya bakal teru-teru ya terjemah mudah-mudah cara dia. Ada take line pun ada. Summa ata, kemudian datang ia Nabi sallallahu alaihi wasallam ala khasyabatin, datang di atas rupa bagi satu khasyabah. Ala surati khasyabatin, khasyabah. Di atas rupa khasyabah ni apa eh? Sepotong kayu. Kita duk ngaji mata minyak okay? Ke? Apa? Wastawal ma'u wal khasyabata. Ha, khasyabah. Khasyabah ni apa? Kayu. Ha, sepotong kayu. Maka datanglah ia di atas rupa. Nabi nampak pula rupa kayu, sepotong kayu. Seputung. Kayu seputung nampak. Kayu ni duk mana? Alat tariq kainatin sifat. Kayu yang ada lah ia, ia kayu tu di atas jalan. Ala janibit tariq, di atas tepi jalan, bukan atas jalan sungguh. Atas tepi, kecek telah majat ya. Alaqah mujawarah orang panggil ni. Ah, kena buat apa atas batas? Bukit atas batas, tepi. Tapi kecek alaqah mujawarah. Orang panggil kecek atas lejah majah. Tapi kalau atas batas sungguh, tu makna hakiki. Tu. Aku semayak atas banyak. Bukit atas banyak sungguh, mujijak banyak. Duk tepi. Duk tepi. Nah, itu kan? Maka adalah seputung kayu tu ada di tepi, di atas tepi jalan. Ala janibit tariq, duk tepi jalan. Nabi nampak seputung kayu duk tepi jalan. La yamurru biha saubun wala syai'un illa kharaqathu. Tidak melalu tu dia. Padahal dulu. Padahal dulu. Nampak mujahid pun tak nak jahit lah. Tu. Tak boleh lah. Kena berhenti. Berhenti dulu. InsyaAllah kita hubung lagi pula. Pukul 9 ke. Bila setengah ke. Okay, pukul 9 tak apa dah. Dah. Sejak. Pukul 9. Kita mula pukul 9. Lihat tu. InsyaAllah. Summa ata'ala khasyabatin ala tariq la yamurru biha sawbun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Allahumma inna na'udzubika wa qalbil la yakhsha wa amalan. Nas'aluka 'ilman nafi'an. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا وآمن الروعات واغفر لوالدينا وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع ولنبجل منا لا باتسال منا بالمصطفى الرسول عظام كل رسول صلى وسلم ربي عليه على الحبي وعليه وصبي على درش السبي والحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة
lahzatil abada adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina rahimana, wa qarrabatil lana fi dinina ma'a ahli al-qutri umsa wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima ta'alli qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla 'alalan da'ima, نوزا بالخير ونفى كل شر. ربنا وأصلح لنا وأقر بالرضا منك العيون، واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصم المصابيح الورى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوه الا بالله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين، في كل لحظة الأبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة